Perkembangan terkini COVID-19, 14 kes baharu direkodkan sehingga tengah hari ini dengan 10 daripadanya melibatkan penularan tempatan. Ini menjadikan jumlah kes positif 9,374 kes, manakala jumlah kes aktif dengan keboleh jangkitan 163 kes. Menurut Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, daripada 10 kes penularan tempatan, 6 kes melibatkan rakyat Malaysia dan 4 lagi bukan warga negara. Sebanyak 4 kes di Kedah, iaitu 3 daripada kluster Tawah dan 1 daripada kluster Telaga, serta 2 di Sabah membabitkan kluster Benteng Lahad Datu. 4 lagi kes melibatkan bukan warga negara di Sabah daripada kluster Benteng Lahad Datu. Bagi 4 kes import pula, ia melibatkan 3 dari Singapura dan 1 dari Filipina. Sementara itu, terdapat 4 kes pulih hari ini, menjadikan jumlah kumulatif pulih sepenuhnya adalah 9,083 kes atau 96.9% daripada jumlah keseluruhan kes. Tiada kematian dilaporkan dan jumlahnya kekal 128 kes. Sehingga hari ini, hanya 4 kes dirawat di unit rawatan rapi dengan 3 daripadanya memerlukan alat bantuan pernafasan.